20 ekor yang digoreng. So, jom kita start. Bahan-bahan diperlukan 700 gram isi ikan. Isi ikan ni dia kan keras. So, korang keluarkanlah dulu daripada peti sejuk. Orang panggil apa? Defrost. 3 sudu KFC, garam halus. Masukkan sedikit perasa. Kalau tak nak pun tak apa. Ini optional je. Kemudian kacau rata. Biar dia sebati. Kita tapis daun sabu ni. Macam nak buat kek. Kita tapis contoh. Jadi dia tidak berketul. Ini hasilnya selepas ditapis. Nanti kita akan masuk ke dalam ikan. Kan? 2 sudu. 3 sudu. 4 sudu. 5 sudu. 5 dahulu. Kemudian kita kacau. Yang letak sekaligus. Kalau ada kek lagi, acuan dia lari. Macam kita buat kek, kita tak letak semua tepung kat dalam acuan kita. Padahal nanti dah jadi molek. So kita tengok dulu, kita masukkan sedikit demi sedikit. Dan kacau rata. Jadi kita letak 5 sudu lah. Okay, kita kacau dulu. Kan 6 sudu. 7 sudu. 8. 9. Masukkan 9 sudu. Kemudian kacau rata. Sagu dah letak banyak-banyak ngak kok. Padahal kaki dia keras. Yang ke 10. Kena 10 juga. Alright, kalau korang tengok kat sini, adunan kita ni tak keras sangat, tak cair sangat. Orang kata jadilah kalau gini ni. Lepas ni kita akan getir pula dengan sagu sekali lagi. So dah letak banyak ngak sagu kat dalam dia. Okay, cara-cara untuk menguli dia. Ada sagu kat bawah tu. Kena kita ulilah dia macam ni. Kibik-kibik sikit ujung-ujung dia. Comel kan kejadian yang itu. Untuk rebus keput lekor ni, Aina masukkan 1 sudu garam kasar dan 4 keping asam keping. Kita bagi dia gelegok ataupun kata mendidih lah. And then baru kita masukkan keropok lekor yang kita getir tadi tu. Sekarang air dah pun mendidih, kita akan masukkan keropok lekor yang kita getir tadi. Alright guys, kalau korang tengok kat sini, ada keropok yang dah pun timbul. Okay. Kalau timbul tu, maksud dia nak bagi hint yang saya dah pun masak, dah boleh makan. Macam tu lah. Kalau korang tengok yang tergelam tu, dia tak masak lagi. So yang timbul ni dah pun masak. Inilah rupa keropok lekor yang kita dah angkat. Masya Allah. Tak sabar nak makan ni. Sekarang kita akan buat keropok lekor untuk menggoreng. Okay, kita akan bahagi dia dua. Dan kita bagi kat tepi-tepi dia. Nah, macam tu, cantik-cantikkan dia. Getar-getar sikit. And then kita belahlah dia macam tu dekat tengah. Banyak Aina tengok kat social media, ada orang kata dah serik dah, tak nak dah goreng keropok lekor sebab menetuk. Itu sebab dia korang tak defrost dia terlebih dahulu. Masa dia keluar daripada peti sejuk je, korang terus masukkan dia dekat dalam pan. Itu yang menyebabkan dia meletup. Kemudian korang masukkanlah keropok tadi ke dalam pan. Macam tu. Tips nak tahu keropok ni masak, dia akan kembang dan timbul. Orang tuan kata kembang ngepuk. Macam ni lah. Alright. Sekarang Aina akan ajar korang cara buat cuka kepuk ataupun sos pencicah. Jom kita start. Masukkan 3 sudu cili bo. Kemudian masukkan 1 sudu asam jawa. Aina guna asam jawa adabi. Masukkan sekeret nisang ataupun 1 keping gula melaka. Masukkan sedikit garam. Masukkan sedikit belacan. Okay, kita akan letak air banyak ni je. Ni sekarang ni dah cair semua nisang tu. Aina akan masukkan air. Akhir sekali masukkan 5 sudu gula dan kacau rata. Inilah dia kuah ataupun cuka keropok. Kalau korang punya kuah tu nampak pekat, tambahkan sedikit air. Kalau rasa masam, tambahkan sedikit gula. So, Aina rasa itu sahaja video untuk kali ni. Korang yang tengok video ni, jangan lupa try. Dan yang paling penting, jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Our channel. Bye.